أكرم آله وأصحابه كرام الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى اله وصحبه ومن والاه اشهد ونشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم فصل لي وسلم على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم ثم أقول رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي يفقهوا قولي يفقهوا قولي أما بعد قال الله سبحانه وتعالى في تنزيله لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة صدق الله العظيم ربي أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق وجعل من لدنك سلطانا نصيرا إلهي <applause> أنت مقصودي <applause> ورضاك مطلوبى فاعطني محبتك وَمَغْرِفَتَكَ يا أرحم الراحمين الحمد لله برتمة تامنا كتاب مرفق كشكرًا كحضران الله <الحمدلله> سبحانه <الحمدلله> وتعالى Yang mana dengan lempah kurnianya dengan rahmatnya Alhamdulillah Malam ni kita masih lagi dapat bersama-sama di dalam rumah Allah subhanahu wa ta'ala ini Mudah-mudahan salat yang kita dirikan, zikir yang kita sebut dan lafazkan Juga dengan doa yang kita pinta <coughs> Mudah-mudahan ianya akan diterima pada sisi Allah Subhanahu wa taala Allahumma amin dan dan kita sambung lagi pembacaan kitab Simarul Jannah terjemah kepada kitab Risalah Al Muawana yang diterjemahkan dia oleh seorang daripada ulama Nusantara kita يا الشيخ العلامة إدريس الخيّاط المكي الفطاني. أما بسم الله الرحمن الرحيم قال مؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. يقول مكة مالوله daripada Tuhanmu dia kata Tuan-tuan sebelum ni kita dah terang Tidak ada satu perkara pun yang tersembunyi daripada pengetahuan Allah subhanahu wa ta'ala Pasal dia tak tersembunyi daripada pengetahuan Allah kerana ilmu pengetahuan Allah Subhanahu wa taala meliputi akan segala pengetahuan dan tuan maknanya pengetahuan yang ada pada kita ni pun ianya adalah khana diberi oleh Allah Subhanahu wa taala kita belajar tinggi-tinggi tuan-tuan kita menadah berteleku di hadapan guru banyak mana sekalipun Allah peringatkan kepada kita wa ma utitum min al ilmi illa qalila kata Allah ni Allah Taala peringatkan kita kerana manusia dia boleh jadi sombong dengan beberapa perkara Tuan-tuan manusia dia boleh sombong kerana harta dia Harta banyak tuan-tuan Kereta Ferrari Mustang Oi, Pakai lain daripada orang Tuan-tuan kalau dia tak kawal hati dia Kalau dia tak kawal perasaan dia Maka dia akan beranggapan orang lain tak serupa dengan dia Tuan-tuan maka disebut oleh ulama' Manusia itu kadang-kadang dia boleh sombong kerana dengan harta dia Kemudian manusia dia boleh jadi sombong adalah kerana dengan kedudukan dan pangkat yang ada pada dia Bila orang semua dengar cakap dia, keputusan pun dialah hak yang buat Dan tuan berasa syauh bila mana orang dia dengar cakap kita Bila mana keputusan tu dari kita Bila mana kita boleh mengarahkan itu dan ini Dan tuan kita seronok Sebab itu kata Nabi SAW Memberikan nasihat itu mudah Dan tuan beri nasihat ni cukup mudah Dan syok mac sebab kerana kita beri arah panduan pada orang. Tapi kata Nabi sallallahu alaihi wasallam yang payah dan sukarnya adalah mendengar nasihat. Dan tuan beri nasihat mudah tapi nak dengar nasihat daripada orang yang tu payah. Dan tuan maknanya apa manusia ni dia ada sifat suka mengarah dia ada sifat segala keputusan semua dia nak buat keputusan. Dan tuan kerana tu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam kadang-kadang manusia itu dia boleh ego, dia boleh sombong kerana pangkat dan kedudukan yang ada pada dia. Yang ketiga kata Nabi sallallahu alaihi wasallam Manusia dia boleh sombong kerana ilmu. Ha, tuan-tuan. No? Kerana dengan ilmu pengetahuan yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala kepadanya, maka dia boleh jadi sombong dengan itu. Ya Allah, bila orang tanya dengan dia semua dia tahu. Dan, tuan, sebagaimana iblis bila mana kedudukan dia tinggi pada awalnya Tuan-tuan, iblis ni alim Masya Allah Tapi bila mana dijadikan Nabi Allah Adam Alayhi salam Maka dia kata Khalaqtahu min tin Wa khalaqtani min nar Ya Tuhan Engkau menjadikan Adam Daripada tin Daripada tanah liat Yang berbau busuk Sedangkan aku engkau jadikan minar daripada api maka kedudukan aku lebih mulia daripada dia. Tuan, manusia kadang-kadang dia boleh sombong dengan ilmu pengetahuan yang ada kat dia. Kerana tu Allah Subhanahu wa taala peringat tentang ilmu ni. Allah Taala kata wa ma utitum minal ilmi illa qalilah. Dan tidaklah diberikan ilmu kepada kamu Kata Allah Illa qalila Melainkan hanyalah sedikit Kata Allah Ayat ni Allah subhanahu wa ta'ala nak habar Segala pengetahuan yang ada ni Adalah pengetahuan Allah subhanahu wa ta'ala Tuan-tuan sebab itu tidak ada yang terlepas daripada pengetahuan Allah Subhanahu wa taala lalu Allah taala kata sama ada kamu nyaringkan suara ataupun kamu perlahankan suara diketahui oleh Allah Dan tuan sebab itu orang munafik yang kita cerita sebelum ni depa tak lepas tuan-tuan depa ingat depa boleh bohong kepada Allah mereka ingat mereka boleh bohong kepada nabi sallallahu alaihi wasallam munafik ni apa makna dia munafik ni adalah menunjukkan pada zahir ia beriman kepada Allah manakala di dalam hatinya tuan-tuan tengok ni benda kat dalam hati bukan siapa tahu nah sebab itu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam bila Nabi cerita berkenaan dengan hati. Ada orang kata Nabi yang lidahnya lembut sangat-sangat dan juga rambutnya sama hitam dengan kamu. Dan tuan maknanya sama. Tapi kata Nabi sallallahu alaihi wasallam hatinya lebih ganas daripada serigala kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. sebab itu masalah hati ni tak ada siapa pun hak yang tahu. Kerana dia adalah masalah dalaman. Kerana tu keluar satu kaedah menyatakan nahnu nahkum ala al zawahir. Kita hanya boleh menghukum manusia pada zahirnya sahaja tuan tuan kita tengok orang tu minum arak berdosa dengan Allah Ta'ala. tuan tuan kadang-kadang kita tengok dia pegang botol arak, dia tak minum arak pun. Tapi dia pi buat benda lain. tuan tuan pernah berlaku pada zaman kekhalifahan Uthmaniyah. Nah, bila mana ada satu orang. Na, na, dia selalu pi tempat pelacuran dan dia selalu pi tempat orang jual arak. Tuan-tuan jadi orang menghina dia. Ni ulama apa ni? Ni ulama su orang kata. Tuan-tuan pasal orang nampak dia pi tempat pelacuran. Kerana orang nampak dia pi dekat tempat orang jual arak. Tuan-tuan sebab itu Al-Imam Nawawi rahimahullahu taala kata, jangan meletakkan diri kamu di tempat fitnah nanti akan disalah sangka oleh orang yang melihat pada kamu. Contoh sebab tu kalau kita nak tunggu anak ambil kita, nak kena tengok juga kat mana kita tunggu. Ha no. Ni dok dia. Ha kan? Tak kira siapa lah ustaz ke, tok bilai ke, tok imam ke, kan? Ha yang bawa kereta anak dia. Jadi anak ni kata, "Ni ayah tunggulah sat kat sini, cek pi ambil kereta." Nanti senang ayah tinggal naik kereta ya. Tunggu, tunggu kat sini. Dia pi tunggu kat mana? Depan kedai Magnum. <laughs> ha, no. Depan kedai Magnum. Siapa? Ustaz lah tu. Ha, kan? orang, orang kenal. Eh, dia pun kata buat apa ni? <laughs> Ustaz ni. Ha, no. Tuan-tuan, kerana tu keluar kaedah tu. Nahnu nahkum ala zawahir. Kita hanya boleh menghukum manusia pada zahirnya sahaja. Dan tuan ulama ni, seumpama dengan ulama ni. Bila mana dia pi ke kedai pelacuran, kemudian dia pi kedai orang jual minuman-minuman keras. Dan tuan orang benci kat dia dan orang kata dia dia ni adalah ulama usu. Dan tuan tapi setelah dia meninggal dunia Barulah isteri dia cerita, isteri dia kata, Wah, Suami aku pi tempat pelacuran kerana dia beri duit kepada yang jual tubuh ni. Dia bagi duit dan dia kata malam ni tak payah berniaga dah, tutup kedai, malam esok pula. Tuan, tuan no, maka pada malam tu tak berlakulah penzinaan, tak berlakulah dosa pada Allah. tuan, -tuan dia pi ke kedai minuman keras, sebab apa? Dia beli arak-arak tu semua Lalu dia pecahkan arak tersebut Dan tuan maka tidak ada lagi dah orang-orang yang mabuk-mabukkan pada malam hari tersebut Dan tuan tu nak cerita Nak ceritanya apa kita boleh hukum manusia pada zahirnya Tetapi hati adalah sebaliknya Iktibar daripada cerita ni Maka orang munafik Dia cuba untuk tipu Allah subhanahu wa ta'ala dengan menzahirkan keimanan dengan menzahirkan ketakwaan Dan tuan tapi Allah sebut jelas dalam al-Quran pada suratul baqarah berkenaan dengan sifat orang-orang yang munafik ini maksudnya kerana tidak ada pun yang jatuh daripada pengetahuan Allah Subhanahu wa taala tuan pengetahuan Allah taala ni termasuklah perkara lepas yang akan datang yang masa depan semua diketahui oleh Allah. Karena itu Allah Subhanahu wa taala kata wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Ta Allah dia maha mengetahui sedangkan kamu tidak mengetahui apa-apa kata Allah. Tonton maka Imamul Haddad kata, bila Allah Subhanahu wa taala ni dia dah tahu keadaan diri manusia secara keseluruhan Malah pengetahuan yang ada pada manusia pun adalah pengetahuan dia Maka kata Imam Al-Haddad Maka malulah olehmu Daripada Tuhan kamu dia kata Dan tuan kena ada perasaan malu dengan Allah SWT Malu yang macam mana Akan sebenar-benar malu Dia kata Dan bersungguh-sungguh olehmu Akan bahawa tiada memperlihat ia yakni memperjatuh ia ta'ala atas engkau Akan barang yang ia tegah akan dikau Dia kata Dan, dan kita kena malu dengan Allah subhanahu wa ta'ala dan jagalah diri kita supaya tidak jatuh di dalam lembah maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Tonton satu hari Nabi sallallahu alaihi wasallam habaq kepada para sahabat. Tonton ni nak cerita ni, nak malu lagu mana dengan Allah Subhanahu wa taala ni. Tonton. No? Tonton kita ni kalau nak ada rasa malu yang original kepada Allah payah. Ano, ano? Tengok kita punya percakapan. Kadang-kadang percakapan kita merapu. Dan tuan kadang-kadang percakapan kita mohong ke orang. Dan tuan kadang-kadang mata kita apa ni melihat pada benda-benda yang diharamkan oleh Allah. Dan tuan, tuan manusia ni nah sebahagiannya so bila tak ada orang dia berani melakukan maksiat pada Allah seolah-olah macam Allah tidak melihat kepada dia. Sebab tu kata Imamul Haddad rahimahullahu taala kamu tahu tak? Allah taala itu dia mengetahui semua perihal hamba dia. Kerana tu malulah kamu supaya tak jatuh di dalam maksiat pada Allah. Tonton satu hari Nabi sallallahu alaihi wasallam kata kepada para sahabat kata nabi sallallahu alaihi wasallam malulah kamu kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benar malu pada dia dan sahabat pun kata ya rasulullah kami ni malu dengan Allah Subhanahu wa taala kami semua ni berasa malu yang amat sangat dengan Allah Subhanahu wa taala Tonton tuan kata Nabi SAW bukan macam tu. <tuh>, tuan, no, Nabi kata bukan macam tu. Maksudnya apa? Bukan hanya sekadar kata malu pada Allah. Tonton tuan sebab tu no? Dulu kan ada satu rancangan. No? Rancangan, nama rancangan tu. Laukana bainan al-habib. Dululah. Lah ni, tak <tuh>, tak dah kot lah ni. Ha, ni hiburan banyak lah. No, no. Bukan makna kata hiburan tak boleh. Dan ada hiburan yang diizinkan oleh Islam. Dan Islam ni dia tak zalim. Bahkan Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala menyebut dalam kitab Ihya dia berkenaan dengan hiburan-hiburan yang diperbolehkan oleh syarak kepada penganut-penganut Islam kepada hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala. Tuan, tuan manusia ni biasa dia ada naluri dia. Dia ada nak berhibur. Kalau tak berhibur macam mana nak mai apa ni rasa gembira. tuan tuan, sebab itu Imam bin Hajar, Imam Nawawi bahas berkenaan dengan tepuk tangan ni. Kalau kita gembira kita pun tepuk tangan nu anak-anak kita. Bila qasidah ni tepuk tangan semua sekali. Tuan, tuan tepuk tangan ni dibincangkan oleh para alim ulama ada tepuk tangan yang dicelah ada tepuk tangan yang diharuskan pada syarak no. <laughs> no, no. jadi yang diharuskan ni ringkas ceritanya kerana dia suka kerana dia nak rasa terhibur maka dia pun tepuk tangan dia maka ni diharuskan sama sekali tu perbahasan yang panjang tuan-tuan maka no. Uh, uh, apa tadi kita kata jangan kita jatuh kepada dosa pada Allah lalu Nabi SAW Kata kepada para sahabat Bukan macam tu yang kata malu ni Lantau sahabat hanya kata je, Ya ya Rasulullah kami malu dengan Allah Ta'ala Kata macam tu ya. no, no. Lantau samalah juga dengan kita Kita sebut Ashadu alla ilaha illallah Dalam tasyahud itu. Lantau dalam tasyahud ni Disebut dalam kitab Muqaddimah Al-Hadramiyah yang dikarang oleh Syekh Ba Fadl rahimahullahu taala beliau menyatakan bila mana kita tashahud asyhadu alla ilaha illallah maka pada masa tu sunat untuk kita melihat jari kita ni jari tashahud ni no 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 illallah bila diangkat macam tu saja maka sunat kita tengok jari tu sampai fil alamina innaka hamidum majid sunat hukum dia Tuan-tuan, pasal apa sunat ni? Kerana Allah Ta'ala nak supaya kita ni ingat semula. Janji antara kita dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala jangan kata saja. Jangan kata sahaja aku naik saksi tidak ada tuhan melainkan Allah dan Nabi Muhammad itu adalah pesuruh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tuan-tuan, tapi apa yang Allah Ta'ala suruh, lawan. Tuan-tuan, no? Tuan, apa yang Nabi SAW ajak tak mau amal. Tuan-tuan, maka orang ni hanya sekadar kata sahaja. Dia bukan bersaksi yang sungguh-sungguh saksi. Di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan, Nabi tegur kepada para as-sahabah. Nabi kata, bukan macam tu. Nabi kata, Bukan bila aku kata malulah dengan Allah dengan sebenar-benar malu kamu kata ya ya Rasulullah kami semua ni malu dengan Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan Nabi sallallahu alaihi wasallam diajak kata Nabi sallallahu alaihi wasallam malulah yang di kepala kamu malulah apa yang ada dalam perut kamu Malulah kepada Allah dengan segala tengkah laku kamu Kata Nabi SAW Dan tuan, Lalu dihuraikan oleh ulama hadis Apa yang dimaksudkan dengan malulah apa yang berada di kepala kamu Ulama hadis kata apa yang kita fikir Apa yang kita fikir ni Lantan apa yang kita fikir kan, ni? Bila tengok minta maaf, lantan no. tengok perempuan yang segak-segak apa kita fikir kan, ni? Lantan bila mana kita tengok saudara kita diberikan nikmat oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kan kawan baru beli kereta baru. apa yang kita fikir dekat dalam kepala kita? Tuan-tuan, kawan baru je dilantik oleh bos dia, oleh bos kita. Baru je apa ni naik pangkat. Tuan-tuan, apa sebenarnya yang kita fikir pada masa tu? Tuan-tuan, adakah bila mana orang diberikan nikmat yang kita fikir dengki ke dah? Nah. <tuh> Tuan-tuan, malulah dengan apa yang ada dalam kepala kita kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Malulah dengan apa yang kita fikirkan daripada maksiat-maksiat. Dan tuan malulah dengan apa yang ada pada muka ni, mata kita. Kemudian hidung kita, kemudian mulut kita, kemudian telinga kita. Kerana tu dalam kitab penawak bagi hati, yang dikarang oleh Syekh Abdul Qadir Al-Mandili, rahimahullahu ta'ala, dan tuan dia terang ke tujuh-tujuh anggota manusia, dan kata Syekh Abdul Qadir Al-Mandili Jagalah anggota-anggota ni Dan tuan Jaga anggota ni bazai apa? Kerana kita malu dengan Allah Subhanahu SWT Dan tuan jadi cuba tengok apa yang kita fikir ni Allah no maka nabi kata hak tu kena malu dengan Allah taala. Kemudian nabi kata malu apa yang ada dalam perut ni. Dan tuan ulama hadis kata tengok apa yang kamu makan. Sumber halal ke ataupun sumber yang diharamkan oleh Allah. Dan, dan Allah Subhanahu wa taala kata wa kulu mimma razaqakumullahu halalan tayyiba kata Allah. Eh manusia makanlah daripada rezeki yang Allah beri pada kamu nah yaitu rezeki yang halal lagi baik kata Allah. Tonton, tapi dia pi dia pi makan yang haram. Dia pi makan hasil rasuah. Tonton dia pi makan duit hasil daripada tipu dengan orang. Ni yang skema-skema ni. Ah, no, nak duit orang. Kan? Habis duit orang berjuta, habis duit orang puluhan ribu. Tonton habis duit orang walaupun sikit. Tonton Nabi pesan, nah. Ha? Malulah dengan apa yang ada di dalam perutmu. Maknanya apa? Tuan-tuan tengok yang masuk dalam perut kita ni. Halal ke? Haram ke? Yang masuk dalam perut kita. Tuan-tuan ancaman daripada Nabi SAW. Man akalal halala ata'at jawarihu kata Nabi. Siapa yang makan daripada yang dihalalkan oleh Allah tubuh badan dia mudah untuk taat kepada Allah. Tuan-tuan, orang yang boleh buat taat ni, orang yang minat dengan benda-benda kebaikan ni, yang masuk dalam perut dia adalah benda-benda yang dihalalkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nabi kata, orang yang makan benda halal ni, tubuh badan dia akan taat dengan Allah. Dan tuan, tuan, bila kita taat dengan Allah, masalah tak ada. Ha, ha tuan, tuan, tuan. tuan, bila kita taat dengan Allah Subhanahu wa taala, masalah tak ada. Dan tuan, tuan, hati kita tenang. Dan tuan, tuan, ulama kata, hati tenang itulah syurga dunia. Hati tenang ni syurga dunia. Dan tuan, tuan, kalau kita kaya sekali pun rumah pun ni besar, ada kereta besar, tapi kalau hati tak tenang aguna. Cuba kita bayang sikit. Tuan-tuan, ulama kata hati tenang ni syurga dunia. Sebelum mendapatkan syurga di akhirat besok. Dan tuan, tuan dekat akhirat memang tak ada masalah apa. Tuan-tuan. Tapi atas dunia ni syurga dia mana? Hati yang tenang. Tuan-tuan, dia boleh apa ni redha dengan segala ketentuan Allah Taala. Tuan-tuan, dia berasa cukup dengan apa yang ada. Dan tuan dia diuji macam mana pun hati dia dia diberikan hati yang tenang oleh Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, Nabi Ayub alaihi salam bila mana dia diuji oleh Allah Subhanahu wa taala Nabi Ayub boleh redha dengan Allah. Kata Al-Imam Fakhruddin al razi rahimahullahu taala Nabi Ayub ni dia tenang dalam menghadapi segala ujian daripada Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan kita ni stres banyak. Stres banyak tuan-tuan kan. Ni lah ni cuti sekolah tak apalah. Tak lama lagi nak naik sekolah pula kan. Tahun baru bukan bulan bukannya bulan satu Kan. Budak-budak sekolah ni kira tahun baru ni anak saya orang tanya. Kan. Lah ni apa ni adik sekolah dah jawab apa? Tiga setengah dah. Ha lah ni apa ni eh, darjah berapa? Darjah tiga setengah dia kata. Kan? Pasal <laughs> apa? Nak mula sekolah ni esok bulan tiga esok oi. Kan ha, kan barulah kita akan beli baju sekolah, baru beli kasut sekolah. Tonton nim pala. Kan? <laughs> nak beli baju sekolah apa? Allah, budak zaman la tonton. Apa ni beg apa kiki lala tak mau. Kita duk racun dia. Bag, bagus beg ni. Han tengok beg ni kiki lalu. <laughs> kita mohon kat dia. Ha, tak mau boleh ha. kita nak beg hak ni, beg apa? Adidas. Ha, tu dia. Tuan-tuan, laju jantung kita masa tu. Ha, no. laju jantung kita. Nak banyak pun ketak ayam macam tu. Tuan-tuan, masya-Allah. Sebab itu kata ulama syurga dunia ni adalah pada hati yang tenang. Dia boleh redha dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dia boleh hadapi segala ujian-ujian yang diberikan oleh Allah Subhanahu SWT. Nak dapat syurga dunia, lagu mana? Dengan memperbanyakkan taat pada Allah. Dengan melakukan benda yang Allah suka. Meninggalkan benda yang diharamkan oleh Allah. Dan tuan, kerana tu Allah Subhanahu SWT kata, Siapa-siapa yang beramal salih Man amila saliha. Siapa yang beramal salih Kata Allah Lanuhiyannahu hayatan tayyibah Kami berikan pada dia Satu kehidupan yang baik Kata Allah Dan tuan, Baca selalu ayat ni Supaya kita tak buat benda yang diharamkan oleh Allah Kadang-kadang kita punya Pikir kita pendek sangat Nah, nah, no, no. Kita duk fikir ambil benda haram ni boleh senang dengan segera. Tonton ya, dia senang pada bab itu sahaja. Tetapi ketenangan yang hakiki adalah diberi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ada orang yang tak ada kaki sebelah tenang, rileklah. Eh? Ha, no. Tak ada apa-apa. kaki sebelah tak ada. Tonton. Kita semua cukup sifat malam tiduk tangan sebelah letak atas kepala. Orang. Ha nah. Kan, bak kata kawan saya daripada Bangladesh dia kata hari-hari kepala panas dia. <laughs> Masya-Allah. Ha nah. Ha nah. nah, masya-Allah. Jadi kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, man akal al-halala ata'at jawarihu. Siapa yang makan yang dihalalkan oleh Allah, tubuh badan dia akan taat kepada Allah. Wa man akal al-haramah dan siapa pula yang makan daripada yang diharamkan oleh Allah. Asad jawarihuhu maka anggota tubuh badan dia akan bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. orang yang bermaksiat kepada Allah adalah langkah pertama kepada kebinasaan dia. Tuan-tuan, kerana tu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, innallaha la yahruma. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala dia akan tahan. na rezeki seseorang hamba kerana dosa yang ia lakukan kepada Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, masya-Allah, nah. Dosa yang dilakukan oleh manusia itu adalah langkah awal dia nak pergi kepada kebinasaan. Tonton kita tengok umat-umat yang terdahulu. Allah Subhanahu wa taala kata fa ahlaknahum bizunubihim. Kami binasakan mereka itu bukan kerana diri dia, bukan. Bizunubihim adalah kerana dosa yang mereka lakukan kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tuan tengok kaum 'ad, tengok kaum samud kat mana? Tuan <coughs> tak ada dah kaum tu. Tuan kita tengok Firaun dengan bala tentera dia. Nah, yang Allah Taala beri kekuatan, yang Allah Taala beri pengikut yang ramai, kemudian dengan kekayaan pula lagi Tuan semua complete ada pada Firaun ni. Tuan, tuan tapi Firaun ke mana? <tuan, tuan dia mati lagu mana? tuan, -tuan dia diperhena oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dia mati bila mana dicantumkan semula ayat laut yang dibelah oleh Allah Subhanahu Wa Taala, tetapi pengikut Nabi Musa dan Nabi Musa menjadi sejarah yang begitu harum, menjadi sejarah yang begitu baik sehingga pada hari ini untuk kita jadikan contoh mereka tersebut. Tuan-tuan maka kerana tu dosa ni dia membinasakan manusia kata al-Imam Ibnul Qayyim rahimahullahu taala. Terakhir kata Nabi, tengok tengkah laku kamu, malu yang tu. Tuan-tuan tengok tengkah laku kita lagu mana? Baik kah, buruk, kita buat benda yang diperintah ataupun buat benda yang dilarang daripada kita melakukannya maka kata Nabi sallallahu alaihi wasallam itulah malu yang sebenar-benarnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Tuan Saidina Umar radhiyallahu anhu wa arda pernah dia terlewat pada sembahyang Zuhur dan sembahyang Asar dan tuan dia terlewat. Lewat pasal apa? Dia pi tengok kebun dia. Ha ni sedih nama. tuan dia pi tengok kebun jangan kita ah. Ha. dia pi menabak benda, dia pi tengok apa benda semua sekali. Dan tuan dia tak kira dah orang oh, azan langgar abi ya. Ha hmm. <laughs> uh, no. Ha, lepas itu dah letih dah. Hmm, lepas itu tak buat apa dah. Malam kuliah pun tak mai. Ha kan? Kena hujan pula lagi. <cred> lagi tak mai lagi. Antuan Saidina Umar radhiyallahu anhu wa ardhah bila dia terlewat solat Zuhur solat Asar kerana dia pi tengok kebun-kebun dia antuan balik-balik daripada tu terus dia minta ampun dengan Allah taubat dia dengan Allah Subhanahu wa taala lalu Saidina Umar memberikan kebun-kebun dia diwakafkan kebun-kebun dia Kanawa tadinya dia begitu sibuk sehingga tidak ada masa dengan Allah Subhanahu wa taala. Tonton kita tak jadi macam tu pun tak apa. tuan tu yang pentingnya apa? Kita jagalah fikiran kita, kita jagalah perut kita, jagalah tingkah laku kita daripada benda yang diharamkan oleh Allah, maka itu menunjukkan bahawa dia orang yang malu dengan Allah Subhanahu wa taala. Maka dia kata Hendaklah kau malu Dengan sebenar-benar malu Barang yang dia tegah akan dikau Yang dilarang oleh Allah taala Sekira-kira menegah ia akan dikau Dan tidak meluput ia sekira-kira menyuruh Ia akan dikau Dan ibadat olehmu akan dia Seolah-olah engkau melihat akan dia tuan-tuan ni malu dengan Allah Subhanahu Wa Taala tinggal benda yang dilarang oleh Allah malah bila dia beribadat kepada Allah seolah-olah macam dia melihat kepada Allah Subhanahu Wa Taala tuan-tuan Jibril alaihi salam tanya dengan Nabi Mahwal Ihsan Eh Muhammad, apakah dia benda yang paling baik dilakukan oleh manusia? Tuan-tuan ni benda paling baik. Tak ada lagi dah benda yang paling baik daripada ni. Tuan -tuan, kata Nabi SAW, Tak budullaha ka'annaka tarahu. Kamu menyembah Allah seolah-olah macam kamu tengok pada dia. Tuan -tuan, ibadat kita ni, kita buat seolah-olah macam kita tengok Allah SWT. Fa'il lam takun Kalaulah kamu tak boleh buat macam tu, kamu tak boleh melihat Allah Tuan-tuan, kita kena ada rasa fa innahu yaraka Allah senantiasa dia melihat kepada kamu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, inilah dia muraqabah yang kita bincang ni. Tuan-tuan, dia buat apa-apa seolah-olah macam dia tengok pada Allah. Ih, mana tuan, -tuan no. Kalau Tuhan tu tengok kita ke mana-mana kita pergi. Tuan-tuan, insya-Allah kita akan jadi baik, no. Cuma sekarang ni Allah Taala ni kita tak nampak dah nah maka Allah Taala minta keyakinan daripada manusia bila kamu beribadat bila kamu jadi hamba ka annaka tarahu seperti kamu tengok Allah Subhanahu wa taala kalau kamu tak boleh tengok Allah sekali pun fa innahu yaraka kamu kena rasa bahawa dia senantiasa memerhatikan kamu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam maka itu sebenar-benar malu kepada Allah Subhanahu wa taala insyaallah maknanya kita akan sambung nanti pada pertemuan yang akan datang insyaallah taala alam yang baik datang daripada Allah Subhanahu wa taala yang tidak baik datang daripada kejahilan diri saya sendiri walaupun hakikat ودعونا نتعلم الله سبحانه وتعالى بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اغفر لنا ما أخطأنا وما تعمدنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا أنت المقدم وأنت المؤخر لا إله إلا أنت سبحانك إن كنا من الظالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم الحمد لله رب العالمين والله أعلم